بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla. Setelah 5 6 siri pembahasan kita tentang Syiah dan bahaya Syiah terhadap umat Islam yang berpahaman ahli sunnah wal jamaah. Sampailah pada pagi ini siri yang terakhir. Setelah 12 akidah syiah, kita dedahkan secara terperinci, maka salah satu tambahan akidah lagi yang diyakini oleh orang-orang Syiah. Adalah yang dipanggil dengan akidah Ghadir Khum. Ghadir Khum. Berteraskan akidah inilah. Akhirnya mereka mati-matian mendakwa orang yang paling layak pengganti baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam setelah wafatnya adalah Sayyidina Ali. Bukan Abu Bakar, bukan Umar, bukan Osman. Akidah demikian dipanggil dengan akidah Khadir Khum. Kita baca. Atab Taba'i, salah seorang ulama syiah berkata, alasan utama yang mendukung pengangkatan Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu sebagai khalifah pertama setelah wafat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah akidah atau peristiwa Khadir Khum. Ustaz ulang sekali lagi. Alasan utama mengapa orang-orang Syiah yakin setelah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam wafat maka Sayyidina Ali lah yang paling layak sebagai khalifah atau pengganti baginda. keyakinan itu berdasarkan peristiwa Ghadir Khum yang secara ringkasnya sebagaimana berikut. Kalau tidak diceritakan panjang, tapi secara ringkas ada empat poin penting yang menjadi keyakinan orang-orang Syiah. Kita perlu tahu. Kemudian nanti kita akan nilai sampai di mana kebenaran dakwaan itu. Yang pertama sekali kata mereka, orang-orang Syiah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyampaikan khutbahnya pidatonya di suatu pekan yang bernama Khadir Khom. Yaitu ketika perjalanannya pulang dari Haji Wada atau Haji Wida. Itulah Haji Baginda yang pertama dan terakhir. Yaitu pada tarikh 18 Zulhijjah. Kalau hari Arafah itu sembilan, ukuf di Arafah. Hari sepuluhnya melontar jamarat. Diikuti dengan hari sebelas, dua belas, tiga belas. Tak beberapa hari Nabi balik ke Madinah. Nah katanya pada 18 belas. Setelah lima hari, berakhirnya hari Tashrik, tepatnya 18 Zulhijjah, Nabi menyampaikan pesannya, pidatonya, khutbahnya di Khadirum, yaitu satu pekan yang terletak di antara Mekah dengan Madinah. Yang kedua, orang-orang Syiah juga mendakwa jumlah sahabat yang mendengar khutbah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tersebut dihadirkum lebih daripada seratus ribu sahabat. bilangan sahabat seratus ribu. Maklum, umat Islam pada zaman itu belum begitu banyak. Bukan seperti hari ini. Yang naik haji sebelum ini sampai berjuta-juta. Sekarang, maksud Ustadz beberapa tahun yang lalu, Tetapi yang haji bersama Rasul itu kata orang-orang Syiah sebanyak 100 ribu para sahabat. Ingat ya, definisi sahabat, orang yang hidup sezaman dengan Nabi, jumpa Nabi, memeluk Islam, memeluk Islam, dan mati dalam Islam, mereka layak dikatakan sahabat Nabi. Kalau perempuan dipanggil sahabiat. yang ikut serta dalam haji wada pada haluan balik Nabi berkhutbah di khadirum, seratus ribu yang dengar pidato Nabi. Okey, yang ketiga. yang menyebabkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkhutbah demikian. Kata orang-orang Syiah yang menyebabkan yang mendorong Nabi berkhutbah di hadir khum itu ialah karena turunnya ayat ketika itu ayat yang ke 67 dari surat Al-Maidah yang berbunyi ini bunyinya. Yang dengan turunnya ayat ini mendorong Nabi untuk berkhutbah di hadir khum. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. <coughs> ya ayyuhal rasul. بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين itu bunyi ayat yang terakhir yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kata orang Syiah surat al-maidah ayat 67 yang artinya ya ayuhar rasul wahai rasul Sampaikanlah apa yang diturunkan kepadamu dari Tuhanmu. Allah panggil wahai Rasul, maknanya wahai Muhammad, sampaikan olehmu apa yang telah diturunkan oleh Tuhanmu kepadamu. Maknanya sampaikan pada umat sahabat ketika itu. Dan Allah beri amaran dan jika tidak kamu kerjakan apa yang diperintahkan itu berarti kamu tidak menyampaikan amanah. Ini warning daripada Allah kepada Nabi. Kamu mesti sampaikan. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala akhiri ayat tersebut. Allah memelihara kamu dari gangguan manusia. Sesungguhnya Allah tidak memberi petunjuk kepada orang-orang kafir. Demikian kata orang-orang Syiah. Atas dasar itu, nabi wajib mengucapkan sesuatu, khutbah atau pidato yang kandungannya ini yang keempat. Kandungan khutbah disebabkan ayat tersebut turun. Yang keempat, yang dipanggil dengan Khadir Khom. Dan atas dasar pidato inilah, mereka mesti angkat Sayyidina Ali bila baginda telah wafat. Poin yang keempatnya, ini dia di dalam khutbah tersebut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengisytiharkan memaklumkan mengumumkan beberapa ketentuan seperti berikut ada empat ketentuan konten atau kandungan khutbah itu mengandungi empat ketentuan dari Nabi yang mesti diikuti oleh semua sahabat yang seratus ribu orang tadi. Pertama, bahwa baginda Sallallahu Alaihi Wasallam akan meninggalkan dua perkara besar atau dengan istilah lain sakalain Dua benda yang berat. Dua benda yang besar. Dua benda yang sangat penting. Yang pertama Kitabullah Al-Quran dan yang kedua keturunan Rasulullah. Pertama Kitabullah Al-Quran yang kedua keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini dua perkara penting yang baginda akan tinggalkan. Ingat ya. Baginda wafat setelah balik daripada haji wida ini. Tak berapa lama sesampainya di Madinah Baginda wafat pada tahun 10 Hijriah. Tapi sebelum itu, Baginda ada berpesan di Hadir Home pada 18 Zulhijjah. Bahawa Baginda mengingatkan semua sahabat. Bahawa Baginda meninggalkan dua perkara. Yang pertama kitabullah, yang kedua keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang biasa kita dengar, yang biasa kita dengar Taraktu fiikum amrayn in amsaktum bihima lan abada Al-Qur'an Aku tinggalkan dua perkara untukmu wahai umat, selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. yaitu Al-Qur'an dan sunnahku. Tapi yang di sini ni bukan itu. Walaupun kita tidak nafikan adanya pesan seperti ini. Dua perkara yang penting itu adalah Qur'an dan keturunanku. Okey, itu satu. Kandungan khutbah yang kedua. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengangkat tangan Sayyidina Ali. Tangan Sayyidina Ali diangkat oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di hadapan 100.000 sahabat baginda. Tangan siapa? Bukan tangan Abu Bakar, bukan tangan Umar, Osman, tidak. Tapi tangan Ali diangkat oleh baginda Lalu baginda bersabda, Siapa yang menjadikan aku sebagai pemimpinnya, maka Ali lah. Sambil mengangkat tangan Ali, siapa yang menjadikan aku sebagai lidernya, pemimpinnya, pemimpinnya, ketuanya, maka setelah aku tiada nanti, Ali lah pemimpin mereka Poin yang kedua. Poin yang ketiga. Apa dia poin ketiga, Pak Ustaz? Kemudian Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda lagi, meneruskan pidatonya. Apa kata Nabi? Sambil berdoa di hadapan seratus ribu sahabat. Ya Allah, lindungilah sesiapa yang melindunginya. Maknanya orang ini yang diangkat tangannya. Syedina Ali. Ya Allah, lindungilah sesiapa dari kalangan umatku yang melindunginya. Melindungi Syedina Ali. Dan musuhilah, Ya Allah binasakanlah ya Allah siapa yang memusuhinya sambil mengangkat tangan Sayyidina Ali. Begitu kandungan yang kedua dari khutbah Nabi. Sambil mengangkat tangan Sayyidina Ali, Nabi berdoa, Ya Allah, lindungilah siapa saja dari kalangan umatku yang melindungi insan ini, Sayyidina Ali, dan musuhilah mereka siapa yang memusuhi Sayyidina Ali. Yang terakhir yang keempat. Kandungan khutbah Nabi di Khadir Khum. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda lagi, "Ya Allah, jadikanlah yang hak bersamanya." Sambil mengangkat Sayyidina Ali jadikanlah al-haq iaitu kebenaran bersamanya Ali di manapun dia berada di manapun dia berada di manapun Sayyidina Ali berada okey khutbah Khadir Khum inilah yang membuat orang-orang Syiah mati-matian berjuang mempertahankan Sayyidina Ali sambil menuduh tiga khulafaur rasyidin terdahulu Abu Bakar, Omar, Osman sebagai perompak pencuri hak Sayyidina Ali. Mengapa mesti angkat Abu Bakar, Omar, Osman? Mengapa Ali yang terakhir Padahal alilah yang direkmen oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam peristiwa Khadir Khum. Nah sekarang Ustaz ingin bawa bantahan yang membantah ini yang paling kuat kita dapati dari tulisan Ibn Taimiyah. Ibn Taymiyah lah orang yang paling kuat menentang syiah. Sila baca bukunya yang sekian banyak. Dan ini ada kaitannya. Dan ini ada kaitannya. Mengapa Ibn Taymiyah sangat dimusuhi? Sebab syiah lah yang mewar-warkan bahawa Ibn Taymiyah ni insan yang tak berguna insan yang telah sesat umat Islam pula cepat melatah Syiah kata Ibnu Taimiyah itu sesat membawa ajaran songsang umat Islam termasuk umat Islam Ahlus Sunnah Wal Jamaah ikut-ikutan menyesatkan Imam Ibnu Taimiyah Karena apa? Karena syiah yang telah mewar-warkan. Mengapa Ibn Taymiyyah? Karena Ibn Taymiyyah lah orang yang paling keras menentang ajaran syiah. Mereka tak suka. Sama halnya, sama halnya Mengapa Wahabi dimusuhi oleh kebanyakan umat Islam di Nusantara? Syiah lagi, padahal ajaran tersebut bila dilihat dari sudut argumennya, dalilnya kokoh dari Quran dan Sunnah Nabi dan ikut amalan Salafus Saleh yang pernah mendapat sanjungan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka tegas dalam masalah akidah tidak mau syirik khurafat tidak mau buat bidaah bercanggah dengan amalan rasul bukankah itu ajaran yang sebenar tapi syiah sudah war uarkan wahabi ini sesat wahabi ini sesat songsang tanpa disadari banyak orang ahli sunnah termakan dengan tohmahan ini. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Umat Islam mesti bijak. Itu sebabnya pepatah mengatakan Unzuru ila ma qala wa la tanzuru ila man qala. Perhatikan olehmu Apa yang dia katakan, jangan kamu perhatikan siapa yang mengatakannya. Bagi kita, kita kena ikut apa yang dia kata, ada dalil atau tidak. Bukan tengok siapa yang kata, sungguh banyak dari kalangan umat Islam tertipu dengan tingginya dan besarnya serban. tertipu dengan panjangnya janggut, tertipu dengan pakaian Arabnya. No. Bukan di situ letaknya kebenaran. Kebenaran terletak daripada dalil Quran dan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan ini jadi pengajaran. Ustaz banyak buku rujukan Imam Ibn Taymiyyah. Semuanya bercakap dengan dalil. Begitu juga anaknya, maaf, begitu juga muridnya Ibnu Al-Qayyim. Semuanya bercakap dengan dalil. Tapi dua insan ini selalu dimusuhi dan dikatakan sesat. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa Mari kita jadi orang bijaklah sedikit. Budaya orang-orang yang berpendidikan. Ustaz selalu sebut perkara ini. Sebab yang dengar ceramah ini puluhan dari kalangan mereka itu yang ada profesor puluhan yang ada title PhD di bidang mereka masing-masing. Mereka boleh terima, Alhamdulillah. Apa sebab? Sebab budaya orang yang intelek, berpendidikan. Show me the proof. Show me the proof tunjukkan padaku apa buktinya, apa hujahnya, apa argumennya, apa yang awak cakap. Yes. Orang pendidikan macam itu. Orang yang tidak berpendidikan ikut saja apa cakap guru. Cakap guru boleh betul, boleh tidak. tapi cakap Allah, cakap Rasulullah melalui hadisnya yang sahih pasti betul. Dalam hal-hal keduniaan awak boleh kata show me the proof. Dalam hal-hal keduniaan. Mengapa dalam hal-hal akhirat? Mengapa dalam hal-hal ghaib awak tak perlu kepada dalil satu sikap yang sangat menyedihkan berapa banyak dari kalangan cendekiawan yang bertaklid buta kepada guru baik ustaz ingin sampaikan apa yang ustaz kutip dari buku Imam Ibn Taymiyah. Imam Ibn Taymiyah dalam kitabnya telah menjawab dakwaan syiah, telah menampak, telah menolak dakwaan syiah di atas sebagaimana berikut. Boleh lihat dalam kitabnya Minhajus Sunnah oleh Imam Ibn Taymiyah, Juz yang keempat muka surat 84 hingga 87 Kalau tak percaya dengan apa yang ustaz tulis sila rujuk dalam kitab tersebut Ustaz tidak pasti ada tak terjemahannya dalam bahasa Indonesia atau Malaysia tapi ini dalam Arabic Apa kata Ibnu Taimiyah Pertama menurut ulama Syiah setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat Setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat terdapat hanya belasan orang sahabat saja yang masih setia dengan Islam sila lihat Ali Syariati halaman 28 hingga 40 atau Al-Askari halaman 34 43 dua-dua ini kitab Syiah menurut ulama Syiah sama ada Ali Syariati atau Al-Askari apa kata orang Syiah, ulama Syiah? Setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat, hanya terdapat belasan orang saja sahabat Nabi yang masih setia dengan Islam. Belasan. Padahal yang ikut bersama Rasulullah Haji Wida 100 ribu. seratus ribu. Kalau hanya sahabat yang setia hanya belasan, maknanya hampir 100.000 ribu pula semuanya khianat. Masuk akal tak? Termasuklah Abu Bakar, Umar, Osman, semua pengkhianat. Sebab yang setia dengan ajaran Rasulullah hanya belasan orang sahaja. Padahal jumlah para sahabat yang hadir mendengar khutbah khadir khum. Kalaulah itu benar. Mereka yang cakap. Seratus ribu jumlahnya. Ini bermakna hampir seratus ribu pula Sahabat Nabi yang menyalahi janji setia mereka untuk mengangkat Sayyidina Ali. Padahal pidato Nabi di hadirhum didengar oleh seratus ribu sahabat. Oleh sebab itu setelah Baginda wafat, Sayyidina Ali tidak diangkat. Bermakna seratus ribu pula sahabat-sahabat Nabi... Yang khianat. Ini bermakna hampir seratus ribu orang pula sahabat Rasul yang menyalahi janji setia mereka untuk mengangkat Syedina Ali sebagai khalifah pertama setelah kewafatan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Logik tak? sanggahan Imam Ibn Taimiyah ini logik tak? Jika ditanya kepada Syiah, kata Imam Ibn Taimiyah, jika ditanya kepada orang-orang Syiah, apakah motif sahabat, apakah tujuan dan matlamat para sahabat yang ingkar janji dalam jumlah yang sekian banyak itu, apa motifnya? Apakah demi kemaslahatan mereka berbuat demikian? Apakah kebaikan mereka berbuat demikian? Tidak mengangkat Sayidina Ali. Ternyata para penulis Syiah sendiri tidak mampu menjawab soalan ini dengan jawapan yang memuaskan. Tak mampu. Sebab statement mereka bercanggah antara satu sama lain. Okey, itu satu sanggahan dari Imam Ibn Taymiyah. Yang kedua, yang kedua kritikan Ibnu Taimiyah terhadap pandangan Syiah. Khutbah Khadir Khum diucapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sesudah atau khutbah Khadir Khum diucap oleh Rasulullah menurut Syiah pada 18 Zulhijjah. 18 Zulhijjah. Sekembalinya Nabi daripada Haji Wida'. Sedangkan pada haji wida itu sendiri, yaitu 9 Zulhijjah, ketika baginda berada di Arafah, telah turun ayat yang terakhir kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana kita sama-sama maklum, ayat 3 dari surat Al-Maidah turun 9 hari sebelumnya kalau hadir khum turun ayat yang kita bacakan tadi wahai rasul sampaikan olehmu kebenaran yang telah Allah turunkan jika engkau tidak laksanakan bermakna engkau tidak laksanakan amanah Allah dakwaan mereka ayat itu turun pada 18 Zulhijjah Padahal sembilan hari sebelum itu, sembilan Zulhijjah hari Arafah, turun ayat yang terakhir. Yang berbunyi, Al-yawma akmal tulakum dinakum. Wa, wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islam Ini dia yang ayat yang terakhir. Sembilan hari sebelum pidato Khadir Khum. Pada hari ini telah aku sempurnakan bagimu agamamu. Kata Allah kepada Nabi. Dan telah aku sempurnakan kepadamu nikmatku. Dan aku reda Islam sebagai agamamu. Al-Ma'idah ayat 3. Bukan Al-Ma'idah ayat 67 bagaimana dakwaan orang-orang Syiah? Lalu ditanya. Nah, kalau begitu Pak Ustaz, ayat 57 itu turunnya bila? Ini jawabannya. Timbul pertanyaan. Mengapa setelah turun ayat terakhir Al-Maidah ayat 3 di atas hari ini Aku telah sempurnakan bagimu agamamu. Aku reda Islam itu sebagai agamamu. Aku sempurnakan untukmu nikmatku. Mengapa setelah turun ayat ini, masih turun lagi ayat yang menyuruh baginda menyampaikan risalah? Di mana logiknya? Di mana rasionalnya? Bukankah pada hari haji wida terdapat ribuan para sahabat telah memberi kesaksian bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menyampaikan risalah Allah? Nabi tanya pada hari Arafah setelah turun ayat ini. Sudahkah aku sampaikan kepadamu risalah Tuhan semua sahabat menjawab kami menjadi saksi. Tuhan telah menyampaikannya. Itu pada sembilan Zulhijjah hari Arafah. Mengapa berulang lagi? Nabi perlu sebut. Sembilan hari kemudian di Khadir Khum. Para ulama ahlu sunnah wal jamaah selanjutnya mengatakan bahwa ayat 67 tadi yang dikatakan ayat yang terakhir diturunkan ketika baginda berada di Khadir Khum, telah pun diturunkan oleh Allah jauh sebelum Haji Weda, jauh sebelum Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam naik Haji, bahkan sebelum Fathu Makkah, sebelum penaklukan kota Makkah. Kota Mekah diambil balik pada 8 Hijriah. Bukan 8 Zulhijjah ya. 8 Hijriah. Dari Madinah, Nabi bawa rombongan umat Islam ambil balik kota Mekah. Dipecahkan semua berhala. itu yang dipanggil dengan Fathu Makkah. Ayat yang dikatakan oleh orang-orang Syiah turun di Hadirum 18 Zulhijjah. Pada perjalanan balik Nabi dari haji menuju ke Madinah, sebenarnya ayat itu turun sebelum Fatuha Makkah, sebelum 8 Hijriah. Bahkan sebelum Fatuha Makkah, penaklukan kota Makkah, dan sebelum Perang Khaybar. Perang Khaybar, yakni peperangan Nabi dengan penduduk Khaybar, yang terdiri dari orang-orang Yahudi yang telah membunuh puluhan sahabat Nabi yang penghafal Quran, ayat itu turun sebelum itu lagi. Tiga tahun, empat tahun, atau dua tahun paling kurang sebelum Nabi naik haji. Okay. Dah clear? Pembohongan demi pembohongan yang dibongkar oleh Imam Ibn Taymiyah. Yang ketiga, kritikan Imam Ibn Taymiyah terhadap kenyataan orang-orang Syiah disebabkan pidato Nabi di Khadir Khumlah, orang yang paling layak menjadi khalifah pertama setelah baginda wafat adalah Sayyidina Ali, dijawab lagi dengan jawaban yang ketiga. Ibnu Taimiyah menegaskan bahawa khutbah Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang keistimewaan Sayyidina Ali di hadir khum di atas tidak ada asas yang kokoh dan tidak terdapat di dalam kitab-kitab sahih Bukhari dan Muslim. Bukhari dan Muslim tak pernah meriwayatkan kita orang-orang yang berpahaman ahli sunnah wal jamaah. Hadis-hadis yang diuratkan oleh Imam Bukhari, Imam Muslim, itulah yang paling sahih. Mengapa mereka tidak meriwayatkan? Ini menunjukkan bahawa peristiwa khadir khum adalah direka-reka semata-mata atau kata orang Indonesia direkayasa untuk menguatkan hujah mereka bahwa manusia yang paling layak untuk menjadi khalifah pertama setelah baginda wafat adalah Sayyidina Ali. Okey. Sekarang sampai kita kepada kesimpulan. Apa dia Pak Ustaz kesimpulan dari semua? yang kita telah bincang sebanyak enam siri. Setelah dipaparkan dua belas akidah syiah di atas, akidah syiriknya, badaknya, akidah tulbadaknya, akidah muta'ahnya, akidah ismatul a'imah, dua belas keturunan Ali semuanya maksum, akidah tentang Al-Quran, bahwa Quran hari ini sudah tidak original lagi. Quran yang sebenarnya jumlahnya 17 ribu ayat tertera di dalam kitab-kitab syiah. Belum lagi akidah taqiyah. 9 persepuluh 10 dari ajaran syiah adalah bohong. Dusta Ustaz tidak bermaksud tidak mengulangi balik. Tapi ingin kongsi dengan para jemaah. Setelah dipaparkan 12 akidah syiah di atas. Di sini bagusnya kita belajar dengan kitab. Tak paham sekarang kita boleh baca balik apa yang Ustaz sebutkan tadi. Baca balik, baca balik. Bukan hanya kitab, kita ada YouTube. Boleh dengar balik, dengar balik. Setelah dipaparkan 12 akidah syiah di atas, nyatalah bahawa hujah syiah tidak berasas sama sekali. Sama ada dari Al-Quran ataupun hadis Nabi SAW. Malahan syiah sangat fanatik dengan pandangan mereka sehingga menghalalkan pembohongan yakni taqiyah 90% dari ajarannya tidak heran kalau mereka mereka reka cerita bayangkan 90% dari ajaran syiah penuh dengan kebohongan tipu itu biasa Masih ingat ya kata-kata Khumaini? Apa kata Khumaini tentang taqiyah? Sifat bohong ini mesti ada pada orang Syiah. Khumaini menyebut dalam kitabnya Al-Hukumah Al-Islamiyah. Kalau orang Syiah tidak mengamalkan akidah taqiyah berbohong. Sejak dulu lagi syiah sudah terkubur di telan zaman. Maknanya dari dulu lagi orang akan tolak. Tetapi karena kebohongan demi kebohongan, cara dan approach mereka pula lemah lembut, Alah kita syiah dengan ahlus sunnah beza kecil saja. Hanya orang yang jahil saja yang mau menerima dakwaan syiah tersebut. Cuba fikir, setelah enam siri kita bercakap tentang akidah syiah, kita tidak golongkan macam mana, itu sebabnya jangan heran kalau ada dari kalangan ulama Islam yang mengkafirkan Syiah, bukan Islam lagi. Tapi bila Uday ditanya, mereka masih Islam, tapi bukan umat Islam yang selamat. Berdasarkan hadis Nabi, umatku akan berpuak-puak menjadi 73 puak. 72 daripadanya masuk neraka, kecuali satu. Iaitu mereka yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabatku. Pada hadis yang lain Nabi berwasiat sebelum wafat. Jika kamu punya umur yang panjang banyak perbalahan akan terjadi. Jika kamu ketika itu ingin selamat ikut saja sunnahku dan sunnah khulafa ur-rashidin khalifah khalifah yang ikut petunjuk Allah. Ijma' ulama, sepakat ulama yang dimaksudkan khalifah itu ada empat. Termasuk Sayyidina Ali. Tapi Ali adalah khalifah yang keempat. Sebelumnya Osman, sebelumnya Umar, sebelumnya Abu Bakar. Malah menurut Ahli Sunnah wal Jama'ah, bila empat khulafah ur-Rashidin mau kita compare, banding, Abu Bakar nomor satu. Yang kedua Umar. Yang ketiga Osman. Yang keempat Ali. Kesepakatan ulama ahli sunnah wal jamaah dari sudut urutan kekhalifahan. Sepakat. Abu Bakar meninggal dunia, ganti Umar. Umar dibunuh, ganti Osman. Osman dibunuh ganti Sayyidina Ali. Ahlus sunnah wal jamaah sepakat tentang urutan tersebut. Tapi urutan fadilat dan kelebihan ada yang berbeza. Walaupun mereka sepakat dari sudut fadilat atau kelebihan keistimewaan sahabat Abu Bakar nombor satu. Osman nombor maaf Umar nomor dua dari sudut fadilat. Tapi ada dari kalangan ahli sunnah yang meletak. Yang ketiga dari sudut fadilat Ali. Yang keempat baru Osman. Ada yang berpendapat begitu. Walaupun dari susunan, urutan kekhalifahan sepakat. Abu Bakar, Umar, Osman, Ali. Osman nomor tiga. Tapi dari sudut fadilat, ada yang meletak Ali nomor tiga, Osman nomor empat. Tetapi, Ahli Sunnah wal Jamaah tetap sepakat yang teratas tidak ada yang boleh mengatasi adalah Abu Bakar dan Umar. Tidak ada yang mengatakan Ali itu lebih daripada Abu Bakar dan Umar. No. Itu sebabnya ulama syiah kita dah sebut dah dalam kitab mereka Usulul Kafi, apa kata mereka? Tidaklah gandengan Abu Bakar dan Umar kecuali sama betul, exactly macam gandengan Fir'aun dan Haman. Allahu Akbar. Subhanallah. Maha suci Allah. Itu sebabnya dalam hadis sahih ketika menyebut sepuluh orang sahabat yang garanti masuk syurga. Empat pertama, Khulafa Ur-Rashidin. Nomor satu, Abu Bakar, Umar, Osman, Ali. Baru enam sahabat yang lain. Garanti masuk syurga. Orang macam ini dikatakan sama dengan Fir'aun yang confirm akan masuk neraka. Ini yang kita katakan syiah ahli sunnah bezanya kecil. Sekali lagi, orang yang tidak mengaji saja. yang boleh percaya dengan kata-kata syiah. Kita teruskan. Di antara pembohongan mereka, maknanya pembohongan syiah, yang mengamalkan akidah taqiyah, di antara pembohongan mereka adalah seperti berikut. Ada empat perkara. Pertama sekali, mendakwa bahwa Al-Quran yang wujud hari ini tidak sempurna. Quran yang wujud pada hari ini telah diselewengkan dakwaan ini sengaja mereka sembunyikan kerana dianggap sangat sensitif namun keyakinan ini termaktub di dalam kitab utama mereka cuba lihat di dalam kitab al-kafi minal usul jilid 1 muka surat 634 apa kata mereka Aqidah mereka tentang Al-Quran. Lihat muka surat 25 dari buku yang sama. menurut keyakinan Syiah mazhab Ja'fariyah mazhab resmi Republik Islam Iran bahawa jumlah ayat Al-Quran kesemuanya adalah 17,000 ayat dan ketetapan ini termaktub di dalam kitab Usulul Kafi Ka yakni kitab rujukan Syiah dalam bidang ilmu hadis Bukan kita reka-reka. Termaktub dalam kitab mereka. Satu. Masih layakkah mereka dikatakan Islam? Padahal Al-Quran catat. Ayat sembilan. Dari surat Al-Hujur. Al-Hujur ayat sembilan. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran. Dan sesungguhnya kami pula lah yang memeliharanya. Memelihara Al-Quran daripada dipalsukan. Allah yang membuat statement ini. Menurut Ahli Sunnah wal Jamaah, jumlah juzuk 30, Jumlah surah 114 dan jumlah ayat 6000 lebih. Tak sampai 7000. Syiah pula mengatakan jumlah Al-Quran, ayat Quran, jumlah ayat Quran keseluruhannya adalah 17000 ayat. Bukankah ini satu pembohongan? bercanggah dengan ketetapan Allah Azza wa Jalla. Kesimpulan yang kedua, mereka sanggup memalsukan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka sanggup memalsukan hadis Nabi dan menyelewengkan fakta sejarah untuk memperkuat ujah kebenaran ajaran Syiah yang mereka anuti. Sanggup. Ingat ya, Syiah mereka tak pakai ini. Hadis riwayat Bukhari Muslim ini yang bagi ahli sunnah adalah derajat hadis yang paling tinggi muttafaqun alaih. diriwayatkan bersama oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim Syiah tak pakai Kitab hadis Syiah namanya Usulul Kafi yang dikarang oleh imam mereka Muhammad Yaqub Al-Kulaini selama 25 tahun. Kitab itu yang mengatakan bahwa Quran yang sebenarnya adalah 17.000 ayat. Yang ketiga, mereka sanggup berdusta kononnya ajaran Syiah. Mereka sanggup berdusta kononnya ajaran Syiah telah disokong oleh kitab-kitab utama Ahlus Sunnah wal Jamaah. lihat pembohongan lagi. Kitab Ahlus Sunnah wal Jamaah pun sokong kami, kata Syiah. Padahal jika diteliti dengan cermat, ternyata semua dakwaan itu bohong belaka. Dan kita tidak heran. Karena pembohongan itu memang sebati mendarah mendaging dengan Syiah. Malahan justru kitab rujukan yang dimaksudkan menolak Syiah ataupun ternyata tidak kitab tersebut tidak wujud sebenarnya. Dan yang terakhir yang keempat. Oleh itu umat Islam yang takut kepada Allah dan hari pembalasan diingatkan agar senantiasa waspada dengan ajaran Syiah yang penuh dengan pembohongan. Dengan ini tamatlah pembahasan tentang golongan pertama yang bercanggah dengan ahlu sunnah wal jamaah. Ingat umat Nabi ada tiga. Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada tiga klasifikasi. Ada tiga kategori. Kategori pertama namanya umat dakwah iaitu semua manusia yang hidup setelah Nabi Muhammad diangkat menjadi rasul. Semuanya menjadi umat Muhammad. Tak kira apa pun agamanya. Cuma mereka dalam kategori umat dakwah. Sebab mereka menjadi target dakwah. Dia Yahudi ke Nasrani ke Hindu ke Buza ke Majusi. Semua umat Muhammad. Tapi umat dakwah Yang kedua umat ijabah yang memberi respon memeluk agama Islam. Menurut Nabi, kelompok ini ada 73 puak. Cuma kata Nabi dari 73 ini 72 daripadanya tempatnya neraka walaupun umat Muhammad. Yang selamat terhindar dari neraka dan layak masuk Islam. hanya satu saja. Ketika ditanya siapa golongan yang satu, kata Nabi, mereka yang ikut aku dan sahabat-sahabatku. Golongan inilah yang dipanggil dengan ahlu sunnah wal jamaah. Ahlu pengikut, member, ahli, as sunnah sunnah Nabi, jamaah itu adalah grup, yaitu sahabat-sahabat. Dan sahabat yang paling utama untuk kita ikuti, sebagaimana wasiat Nabi tadi, adalah khulafaur rasyidin. Khulafaur rasyidin pula menurut ahli sunnah wal jamaah terdiri Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali. Isyarat ini semuanya tertera di dalam ayat 69 An-Nisa sebagai tafsiran daripada Siratul Mustaqim. Kemanapun kita tidak pergi, selagi berpaksi kepada Quran dan Sunnah. Kita tidak mudah dibohongi. Quran ada, hadis ada. Di sini kelebihannya menuntut ilmu. Kalau Islam kita hanya sekedar ikut-ikutan, sangat mudah ditipu oleh Syiah. Hadirin dan hadirat Kalau umur panjang, insya Allah next week kita akan bahas pula. Minta maaf, Ustaz tadi tak selesai lagi membahas tiga umat Nabi, umat dakwah, umat ijabah yang menjawab, yang respon, akhirnya memelu Islam. Tapi bukan semua mereka yang selamat. Yang selamat adalah umat yang terakhir, umat itiba. Yang mengikut Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan para Sahabat ingin menjadi golongan ahli Sunnah wal Jamaah yang sebenar kita berdoa mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan yang terakhir itu umat itiba umat al itiba. Hadirin dan hadirat rahimakumullah Minggu hadapan insya-Allah kita akan belajar pula golongan lain pula selain Syiah iaitu Khawarij golongan yang mempunyai ciri-ciri tersendiri Kalau ustaz boleh sedikit beri gambaran golongan Khawarij ini golongan yang dengan mudah mengkafirkan orang lain, karena telah melakukan dosa besar. Kafir, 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 kafir. Tanpa disadari, barangkali ada di antara kita yang mendakwa ahlus sunnah wal jamaah, sebenarnya sudah termasuk ke dalam kategori khawarij. tanpa kita sadari. Karena apa? Karena kita tak tahu bahawa itu sebenarnya bukan pandangan Ahlus Sunnah wal Jama'ah. Suka mengkafir-kafirkan orang, bukan Ahlus Sunnah. Itu khawarij. Jangan lupa, jangan absen, next week kita akan belajar tentang khawarij tentang asal usulnya siapa yang mengasaskannya apa akidahnya kita akan bahas macam kita bahas tentang Syiah tapi tidaklah sepanjang pembahasan tentang Syiah Ustaz sengaja panjangkan tentang Syiah sebab di dunia ini di mana-mana di Amerika kah di Eropah kah umat Islam yang paling banyak ini dua saja. Ahlu sunnah wal jamaah dan syiah. Malah syiah punya negara sendiri. Bukan hanya Iran. Sekarang dah mula tidak rampas Yaman, Dah mula tidak rampas Iraq. Dah mula rampas Syria. Ahlu sunnah dibunuh. Itu sebabnya pembahasan terhadap syiah ini perlu kita tahu lebih menyeluruh. InsyaAllah sampai jumpa minggu hadapan. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami dan cucurilah mereka rahmatmu, Ya Allah. Kasih sayangmu, Ya Allah. Sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, Ya Tuhan kami. Sebanyak enam siri kami mempelajari tentang syiah. Baru kami faham betapa bahayanya ajaran syiah. Telah banyak penyelewengan-penyelewengan yang mereka telah buat. Mereka pengaruhi banyak dari kalangan ahli sunnah wal jamaah sehingga mereka terpengaruh memburuk-burukkan ulama dan pendakwah-pendakwah yang jujur memperjuangkan Quran dan Sunnah dikatakan sebagai ekstremis, dikatakan sebagai sesat, songsam, -song. padahal semua mereka telah membawa dalil-dalil dari Quran dan Sunnahmu. Oleh sebab itu, Ya Allah, hindarkan kami daripada menjadi umat Muhammad sebagai umat dakwah juga hindarkan kami ya Allah daripada umat Muhammad sekedar umat ijabah tetapi masukkanlah kami ya Allah ke dalam umat Nabi Muhammad yang ittiba yang benar-benar mengikut Nabi Muhammad dan para sahabat Allah makhtimlah lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah ya Allah akhirilah hidup kami dalam keadaan yang baik akhir sebagai umat Muhammad yang ittiba atau mutabaah. Ya Allah, angkatlah dari kami, dari negara kami, negara jiran kami, negara umat Islam dan dari dunia Covid-19. Angkatkanlah ya Allah sebab tidak ada yang mampu mengangkatnya kecuali hanya Engkau yang Maha berkuasa. Oleh sebab itu Indarkan kami dari COVID-19, khasnya dari keluarga kami masing-masing dan kawan-kawan kami. Bagi mereka yang sedang dilanda oleh COVID-19, sembuhkan mereka ya Allah dengan kesembuhan yang sempurna. Nah, bagi mereka yang telah engkau ambil disebabkan oleh COVID-19, berilah mereka ganjaran mati syahid ya Allah, sehingga mereka layak masuk syurga tanpa hisab bi rahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh